Assalamualaikum, welcome back to my channel. Kalau korang belum tengok Cik T punya makeover sebelum ni, bilik kerja Cik T ni, korang boleh tengok part 1, yang ni part 2. Kita sambung sebab hari tu Cik T baru pergi IKEA and beli dia punya barang-barang lain yang tak cukup tu kan. So Cik T juga ada kemas-kemas dekat area belah sini, belah studio Cik T. So kalau korang suka video macam ni, jangan lupa untuk tekan butang like, subscribe to my channel. Without further ado, let's start with the makeover. Saya ada beli ni dekat Shopee, organizer. Ni macam sesuai untuk kitchen ke, nak letak dekat bilik makeup ke, boleh kan. Ni Cik T beli 2 pieces. Satu Cik T dah susun, nampak tak? Dah susun, tapi sebabkan barang Cik T tak banyak, jadinya tengah tu macam kosong lah. So barang-barang ni semua Cik T akan letak atas ni. Kalau korang boleh tengok Cik T punya Shopee haul tu, korang boleh tengok Cik T beli 2 pieces kat sini. Sama dengan yang ni Cik T dah susun dah. Yang ni Cik T letak skincare sahaja. Macam dekat atas ni ada ni, boleh letak lagi drawer. Bawah ni Cik T letak macam lipstick. Nanti Cik T akan alih kot lipstick ni letak dekat sini. Lipstick semua. Ni ada barang-barang macam yang Cik T selalu guna lah, macam eyeliner, mascara, semua Cik T letak kat sini. Ni dekat dalam ni pun ada lagi. Hari tu yang part 1 Cik T ada tunjuk Cik T susun-susun yang dekat area sini. Rak ni dah beli dah. So Cik T akan buka dan pasang dengan korang. Okay, jom. Hey, korang dah siap ni. Tengok, dah siap pasang. Susun barang pun dah siap dah. Yay. Tombol je belum kan ya? Tombol dia kan? Okay. Thank you ayah pasang rak ibu. Thank you macam mana? Thank you ayah. Ayah pasang. Yeah. Wow, comel. Comel. Wow. Cute. Punya. Yes. Punya mana? Punya. Cantik. Cantik. Cute. Itu driver. Yes, screwdriver. Apa kau cakap tu? Ibu tak faham. Ni, no touch scissor. No touch scissor. Yes. Why you cannot touch? Cannot touch. Why you cannot touch? We no one. No. Kalau korang perasan, Cik T sebelum ni ada troli warna hitam tu kan. Lepas tu Cik T tukar dengan dekat bawah ni troli warna putih. And troli warna putih tu Cik T nak letak dekat atas lah. Tapi disebabkan dia warna dia dah macam tak putih sangat, dia nak kuning dah kan. Dah lama lah. Lepas tu Cik T akan spray paint guna spray paint biasa DIY. Kita akan buat DIY hari ni. Okay, kita akan spray warna gold ya, supaya masuk dengan tema bilik Cik T tu. Okay, ni dia troli yang Cik T DIY. Tapi Cik T nak kemas balik, tak nak letak barang ni. Ni barang yang Cik T susun untuk Cik T punya IG je. Cik T buat tempat macam packing. Korang boleh buat macam-macam lah dengan troli ni kan, sebab dia senang alih. So kalau korang nak buat packing, order ke apa kan senang kan, nak alih-alih, nak packing kat mana korang nak. Tapi Cik T nak letak barang yang lebih praktikal, yang macam Cik T selalu guna sangat. So Cik T akan alih barang ni and start susun barang baru.
Kat area ni pula Cik T akan kemas sebab nampak macam selera kan. Cik T akan kemas biar nampak lebih bersusun lah. Kat area ni Cik T dah siap tampar dah. Nampak tak? Dah tampar dah. Letak putih filler semua. Kat sini pun dah tak ada. Tak nampak dah sangat. Kalau cat lagi tak nampak lah. Tapi Cik T malah nak cat. Biar je macam ni. Fire truck. Tak ada dua story. Fire truck.
Cik T rasa setakat tu je video Cik T untuk kali ni, makeover dekat area bilik kerja Cik T ni. So korang harap korang suka, and jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel. Okay, see you guys next time, my next video. Bye bye. Assalamualaikum.